Hai, assalamualaikum semua. Terima kasih kerana menonton channel saya. Okey, hari ini saya nak menjawab soalan yang diberikan oleh Era Mutiara dalam email saya. Dia kata bantuan untuk kenapa sheet saya tak boleh capture data. First of all, saya nak bagi tahu semua ini boleh digunakan dengan Microsoft 365 sahaja. Kalau tak, tak boleh berfungsi. Harap faham ya. Okey, kita pergi ke bawah. Kita tengok sampel yang diberikan. Okey, dia kata, tengok ya. Nama Muhammad Safwan ni dia tak boleh baca, nampak? Dia tak boleh baca. Okey. Buat dia ambil MC semua. Kat sini tak boleh baca. Okey, pergi dekat sini. Tengok dia ada jumlah berapa? 14, 15, tapi dekat sini tadi 14. Ni semua tak ada. Kan? EL semua tak ada. Nampak dia ada entitlement banyak. Lepas tu okey, dekat summary ni, nampak dia dah ambil taken ya. Taken, Encik Muhammad Sufian tadi, dia taken. Nampak ni, Muhammad Sufian dia taken 3.11 semua-mua. Tapi dalam ni, dekat dalam carian ni, dia kosong. Tak ada apa-apa yang dia ambil. So, dia nak tahu kenapa. So, apa saya perlu buat? Saya kena, okey, saya kena download. Tengok apa masalah dia. Okey, jom kita tengok sama-sama. Okey, ini file yang dia bagi kepada saya. Saya dah download. Cuma kita letak kerja kita dekat sel-sel yang mempunyai formula. Nampak tak formula-formula ini terlalu panjang dan memang dah jauh beza daripada formula yang saya cadangkan. Ya, tengok dekat sini. Maklumat cuti dia semua tak sama. Okey, nampak dekat sini data dia tak sama dengan maklumat cuti dekat carian. Okey, you click you akan nampaklah memang beza. Untuk Jumaat ini. So, apa yang kita boleh buat ialah kita buat semula formula ni satu demi satu. Nampak ni kan? Macam salah kan? Okey. Kita, kalau terbaik ni kita padam dulu semua. Kita padam semua dan kita buat lagi sekali. Okey, caranya macam ni ya. Letak sama dengan filter. Saya nak ingatkan lagi sekali ya. Kalau you all tak guna Microsoft 365, memang tak boleh guna filter ni. Okey, memang tak boleh guna filter ni untuk 360 saja. Okey, filter kita kena pergi dekat maklumat cuti. Okey, data, pergi dekat data. Saya nak dia boleh ni sampai sini. Okey, lepas tu saya nak dia cari B. B ni kena sama dengan okey, pergi dekat carian, saya nak sama dengan ni, nombor staff. Letak enter. Nampak dia dah keluar dah. Semua staff ni punya entitlement. Boleh semak semula dekat you punya data. Nampak entitlement untuk Jumaat ini 14 maternity leave 98. Okay, tengok dekat carian tadi. Betul kan? 98. Semua kosong lagi. Okay, berapa banyak dia ambil? Okay, nampak yang ni, ini pun sama. Dah berubah banyak sangat. Formula ni dah salah sangat. So, saya kena betulkan balik formula ni. Cara tu saya kena delete dulu. Okay. Saya kena delete dulu anda punya formula ni. Okay. Saya kena pergi dekat ambil. Ini tahu kan? Tolak. Okay, itu betul. Okay. Ambilan berapa banyak dia dah ambil. Yang ni pun saya kena buat formula balik semula. Okay. If. Okay. Ke ini. Tu kira berapa hari dia ambil kat sini. Lepas tu tutup kurungan. Okay, settle. Okay, annual leave 2 hari. Okay, kalau anda nak tarik. Okay, lepas tu anda tarik saja. Wangan ni, sekejap, ya. Dia punya kerja tu akan berubah ya. Jadi kita nak fix kan supaya tak ubah. Dia tak tarik. Kita kena letak dollar sign untuk dia punya formula tu macam ni. So, anda perlu buat apa? Anda kena lock huruf C dengan D. Okay, J ni biarkan. Lockkan huruf C. D. Okay, enter. Lepas tu anda boleh tarik. Dia akan baca untuk semua. Okay, MC dia ambil 4 hari. 2-2. 3-4. Unpaid leave 3 hari. Unpaid leave mana? UPL. Unpaid leave tak ada dekat sini. Ya.
Rifanda tak ada dekat sini. So tengok dekat sini data unpaid leave cuti tanpa gaji. Sebelum EL ada unpaid leave. So sekejap tengok dekat carian. Ini kejap ya, ini akan ikut data. Data annual leave MC and you unpaid. Leave in you. Anda dah tukar kepada unpaid leave, leave in you. So dekat sini letak unpaid leave. Okay, nampak tak? Dia tak entitled apa-apa. Okay, harap anda boleh dapat apa yang saya beritahu ni. Ini bagi yang ada. So boleh tukar kepada semua pekerja anda. So, tadi anda nak tahu nama ni Azli. Okay. Safwan. Okay. Kita check dekat sini Muhammad Safwan. Safwan. Nampak semua dia dah baca macam biasa. So masalahnya kat sini formula anda berubah. Okey, anda betulkan formula tadi ikut formula yang saya bagi di sini. Okey, kalau anda tahu guna sum if dan filter. Tapi ini semua untuk pengetahuan kena guna 360 ya. Kalau guna SLN tak berfungsi. Okey, itu sahaja.